walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Dan tetapi menyesat Allah mereka itu yang dikehendaki, dan menghidayah mereka itu yang dikehendaki. Allah Ta'ala tak jadikan kita sama saja, tidak. Ada orang yang Allah Ta'ala sesatkan mereka, ada orang yang Allah Ta'ala hidayahkan mereka. Sebab itu kita kena minta dan berdoa kepada Allah, dan kita minta selalu hidayah ni. Kenapa? Kerana bila tak dapat hidayah, kita jadi bodoh. Macam orang yang ada akal, dia tak dapat hidayah, dia ambil batu jadi Tuhan dia. Batu yang ditempa, yang dicak, yang dibubuh buat mulut, buat mata, jadi Tuhan dia. Hari-hari, puluh-puluh tahun, ratus-ratus tahun, seumur hidup dia duk puja batu yang tak boleh berkata, tak boleh apa-apa. Macam mana nak tolong manusia? Kerana tak dapat hidayah. Ada yang manusia yang dah anugerahkan akal kepada mereka, tapi tak dapat hidayah, ambil lembu buat Tuhan, sembah lembu. Nah, bila tak ada akal, bila tak dapat hidayah, nah, ada akal tapi tak dapat hidayah daripada Allah, ambil lembu buat Tuhan. Ada orang yang dianugerahkan akal oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ambil kayu, ambil batu, ambil gajah buat Tuhan dia. Jadikan matahari, jadikan api sebagai Tuhan. Tak jumpa Tuhan. Sebab tu kita wajib setiap kali kita semayang, kita kena baca Fatihah. Dan wajiblah dalam Fatihah tu kita akan jumpa ayat ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang betul. Hari-hari kita semayang 4 rakaat, yang 3 rakaat, yang 2 rakaat campur semayang-semayang sunat lagi, ihdinas siratal mustaqim. Kita baca tahiyat, kita baca duduk di antara 2 sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini, hidayahkan aku. Kita tadah tangan ketika kita baca qunut, Allahumma hdini fi man hadait, ya Allah hidayahkan aku seperti yang kau hidayahkan hamba-hambamu. Dalam satu semayang tu berapa kali kita minta ihdinas siratal mustaqim, wahdini, Allahumma hdini. Besarnya hidayah kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita jadi orang cerdik. Orang cerdik. Nah, orang yang bodoh, orang yang tak berjumpa Tuhan. Walaupun dia digelar profesor ke, ahli cerdik pandai ke, orang politik ke, tapi kalau balik rumah sembah batu, cerdik tentang apa? Balik rumah sembah palang salib, cerdik tentang apa? Nah, balik rumah sembah kayu, sembah lembu, cerdik apa dia? Walaupun kamu ni jadi pensyarah, profesor yang mengajar budak cerdik-cerdik, tapi dia tak cerdik dalam bab ketuhanan. Itu. Dan tetapi menyesat Allah mereka yang dikehendaki, dan menghidayah mereka yang dikehendaki, tiada iktiraf atasnya. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Dan lagi disoal kamu sekalian dari hari, lagi disoal kamu sekalian hari kiamat daripada barang yang kamu kerjakan. Ingat, kata Allah, nanti kamu akan disoal apa yang kamu kerjakan. Hidup kita ni bukan percuma. Semua kita disoal oleh Allah Ta'ala. Sehingga ketika kita panas, tengah-tengah panas, duduk tengah panas biasa, hangat sangat, nampaklah pokok, kita lari duduk bawah bayang pokok tu, nak berteduh. Daripada kita panas, kita duduk tengah bendang ke, duduk terpadang ke, duduk apa semua, duduk cari hangat sangat ni, lari, nampak ada bayang pokok, lari pergi duduk bawah bayang pokok tu. Kita tahu dah itu nikmat. Daripada panas ada sikit bayang tempat kita berteduh, lari sekejap duduk situ. Itu nikmat. Nikmat kamu boleh berteduh bawah bayang itu pun akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan cuma. Tambahlah nikmat-nikmat lain. Kadang yang tu kita tak berasa apa pun. Tengah duduk panas tu lari pergi duduk bawah bayang, teduh sekejap. Kita lupa kata yang tu kita duduk bawah nikmat, dan kita tak bersyukur. Sedangkan itu akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi kamu duduk tengah panas, lah ada bayang, kamu syukur ke tidak pada Allah Subhanahu Wa Taala? Tak syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, nanti Allah soal. Tambahlah nikmat-nikmat yang lain.
boleh makan, boleh bergerak, boleh tidur, boleh berjalan, segala nikmat melimpah ruah, lagi-lagilah kita kena jawab depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak boleh lari dengan nikmat yang Allah Taala kurniakan. Itu. Wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum. Dan jangan kamu ambil sumpah kamu itu masuk di antara kamu tipu daya. Dan binasa orang beri jadi pada sumpahnya. Maksudnya khianat. Kata Allah, jangan kamu ambil sumpah kamu itu masuk antara kamu dengan tipu daya. Jangan kamu jadikan sumpah kamu itu akhirnya kamu tipu daya. Dengan maksud khianat. Dan jangan kamu ambil sumpah kamu itu masuk di antara kamu pada tipu daya. Dan binasa beri percaya kepada sumpahnya itu. Maksudnya khianat. Bila kita bersumpah, kita berjanji, kita kena tunai janji. Itu penting. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Wahai orang-orang yang beriman, tunaikan janji kamu, pegang janji kamu. Orang Islam diajar supaya kita ni berpegang kepada janji. Lebih-lebih lagi janji sumpah yang dipanggil sumpah taat setia, berpegang kepada janji. Lebih-lebih lagi bila kita faham tentang sejarah awal Islam. Banyak Nabi SAW lakukan perjanjian dengan para sahabat ketika awal Islam masih lemah, masih ditekan dan tak dapat sokongan yang ramai lagi, dan tak tahu lagi ke depan nak jadi apa. Orang yang ikut Nabi ini, Nabi SAW yakin Islam pasti menang. Nabi dapat memerintah Mekah, Madinah. Bahkan suatu hari Islam dapat menguasai dunia. Tapi sahabat-sahabat yang baru ikut Nabi SAW, yang baru masuk Islam dan ikut Nabi SAW, dan masa tu Islam ditekan dan ditindas. Yang ada rumah dirampas rumah dia, yang ada harta dirampas harta dia, ada sahabat-sahabat yang kena pulau, ada sahabat-sahabat yang kena seksa, macam-macam. Tapi Nabi SAW dah berjanji, dinamakan Bai'atul Aqabah, Bai'atul Ridwan, bagai-bagai bai'ah ada, janji taat setia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut, bila kamu janji, bersumpah, jangan mungkir janji, tunaikan janji kamu, yakin. Akhirnya alhamdulillah para sahabat berjanji dengan Nabi ketika susah, ketika ditekan dan ditindas. Janji apa dia? Akan taat setia pada Nabi SAW, akan bersama-sama dengan Nabi SAW. Apa pun yang mereka hadapi, tetap mereka akan bersama dengan Nabi. Ini pesan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kamu berjanji, jangan kamu mungkiri janji kamu. Setelah kamu bersumpah, kamu langgar sumpah kamu. Itu nama dia khianat. Sampailah Islam berjaya. Sampai berjaya. Hari ini juga tuan-tuan sekalian, dalam perjuangan Islam perlu kepada janji. Bila kamu duduk dalam perjuangan Islam, kamu kena taat setia kepada pemimpin yang membawa Islam. Dan kamu kena pegang janji itu. Sama ada kamu mati ataupun kamu berjaya. Mati dalam tidak mengkhianati janji. Berjaya, menang dalam keadaan kita berpegang kepada sumpah setia kita. Hari ini nak cakap senang. Masa senang semua pakat berduyun-duyun mengaku. Masa susah Allah pi. Inilah ni, hak jenis musang bulu ayam, hak jenis bermuka-muka ni, ataupun hak muka tak malu ni. Bila dah menang, saya lah dulu perjuangan susah payah, tunggil langgang sekali apa semua. Bohong tu. Masa susah tak nampak muka. Maknanya inilah orang-orang yang berpangai munafik. Dia bersama-sama ketika senang, ketika susah dia akan tinggalkan perjuangan Islam. Allah bagi amaran, jangan kamu mungkiri janji setelah kamu berjanji. Bila kamu berjanji, tunaikan janji kamu, jangan mungkir janji. Nah itu. Baik, kita sama. Dan jangan kamu ambil sumpah kamu itu masuk di antara kamu pada tipu daya dan binasa.
orang yang beri percaya pada sumpahnya. Kadang-kadang dengan sebab orang-orang ni tinggal, setelah dia menghadapi ujian ni ada dua, ujian tekanan ataupun ujian dengan harta. Lebih-lebih lagi ketika Islam susah, orang tawarkan jawatan yang tinggi-tinggi pada dia, orang tawarkan projek lumayan berjuta-juta pada dia. Akhirnya dia nak bersama Islam, dia tinggal Islam. Dengan sebab dia tinggal Islam, orang lain pula menghadapi kesusahan dengan sebab dia. Inilah nama dia khianat. Bahkan dia keluar daripada Islam tu pula bukan sekadar dia menikmati kesenangan saja, bukan saja menikmati pangkat yang tinggi saja, dia guna pula kesenangan dan pangkat yang tinggi lawan Islam balik. Ini sifat orang munafik. Sifat orang munafik. Bahkan bila jatuh Islam naik pula, dia ni pula tala mai belah sini pula. Ini golongan. Golongan ni sejak daripada dulu sampai sekarang ada saja. Tapi kita biar ikhlas. Susah senang bersama dengan Islam. Susah senang bersama dengan perjuangan Islam. Jadi kalau susah, alhamdulillah kita duduk dalam keadaan susah. Kalau senang, tak apa, kita senang bersama dengan Islam. Itu. Jangan kita gunakan Islam ketika senang, bila susah kita letak Islam di tepi. Itu. Baik.